槟城威北县警方成功侦破了一个破门行窃团伙，一举逮捕了四个人，年龄最小的是16岁的中四女学生。那随着他们落网威北，至少16宗涉及25万令吉的破门行窃案也宣告破案。 Dia sasaran dia ni MO ini dia akan pergi ke taman-taman perumahan dan tengok mana rumah yang tak pasang lampu, yang ditinggalkan untuk operari oleh tuan rumah dia. Dia buat pematian, kita percaya dia buat pematian untuk tempoh sehari atau dua hari. Dan biasanya di hujung minggu tu tak ada orang, dia akan masuk pada malam kedua atau malam ketiga. 威北警局主任莫阿莫拉兹在记者会指出，四名居住在吉打双溪大年的嫌犯，年龄介于16到37岁，他们是在9月底落网。16岁的女嫌犯是其中一名男嫌犯的女朋友，他们从去年2月开始驾着一辆宝腾轿车犯案，活跃的地点包括了威北和双溪大年。他们会把赃物转卖出去，而金饰就拿到当铺典当。 警方也在他们的住家起获许多涉案工具，包括手机、电脑、名牌包包以及好几万令吉的现金。每个人都拥有1到19项毒品或其他的犯罪前科。警方援引刑事法典457破门行窃条文彻查案件。